pasukan DKI Jakarta bertemu pasukan Skandar Raiders. Radial perlawanan ini ialah DJ Rian from Singapore. Sama-samalah kita saksikan dan selamat menonton. Sampai terambil depan Almi dia. Takut kau join dengan tayin Almi. Terima kasih dulu bro. Sorry lah lambat. Angin Bila tu. Haji lawa wey. Jakarta grouping dah lah. Tak boleh lah. Grouping dah main mau ni je. Iyo, dua bantai saya semua yang main ni. Kanan. Masuk kembali ke dalam untuk DKI. Scrum down diberikan untuk Skandar Raiders. Okey dah, thank you. Aduh, berapa lama dah tu saya tak kedengaran tu. Saya dah cakap tak berhenti daripada tadi, dah 2 game sejak SSTMI tadi. Ada gangguan suara rupanya, maaf-maaflah. Rugi 2000 patah perkataan. Sebelah kanan terus daripada Anwarul. Nambah 5 lagi mata untuk Skandar Raiders. Terima kasih Puan Salmah dan juga Cik Azizul Misai mengingatkan.
sebarang ke arah gol ataupun conversion daripada Safi Mat Said. Kuat angin yang bertiup hari ni. Angin kuat salah, angin slow salah, hujan salah, panas salah dia orang ni sekarang ni. Tapi dia yang buat salah tu pasal kemah ni dah bergoyang. Semangat, semalam lampu terang sekalah, salah, hari ni lampu gelap salah. Baik sebelah kiri. Untuk DKI memulakan serangan. Hanya baru 2 try. Jangan dirisau. 4 masih boleh bermain lagi. Terus saja dicuri. Risha Rasli. Tambahan try yang ketiga. Masuk kali ini daripada Safi Mat Said. 3 try di separuh masa yang pertama. Baki 1 minit. Terima kasih Cik Salman Mat Zaki. Jemput-jemput masuk. Jemput-jemput sharekan link kami. Ramai-ramaikan petang ni. Dekat Kangar sana pun dah nak habis lah tournament. Kat sini masih lagi semi-finals. Ada banyak lagi game. Banyak lagi finals. Ikutkan final ada 7 finals. Ataupun 8 finals selepas daripada 2 perlawanan ini. Gagal ditangkap kali ini. Di mana je main cup bang? Semi final cup. Yang pertama ialah di antara UPM sedang Angels akan menentang dengan Unicorn RC daripada Negeri Sembilan. Yang kedua ialah di antara SJ24 Sukma Johor Projek 2024 menentang Muamalat Bullet. Ha, gitu. Gitu. Yang main ke try keempat. Ha, tadi itulah baru try keempat. Yang awak tulis tu try ketiga. Masa tu tengah try ketiga lagi. Memang betul lah try keempat. Jangan risau. Ya, Yub. Ya, faham-faham. Tenang-tenang di posisi. Try balas daripada DKI Jakarta. Berikan 5 mata pertama di separuh masa yang pertama untuk menghabiskan. Tamat separuh masa yang pertama. Iskandar Riders 24 DKI Jakarta 5. Di mana anda berada menonton, sharekan lokasi anda kepada Wan Jeb. Mana tahu ada tempat pelik-pelik ke anda menonton ni. Di kampung ataupun di bandar ataupun di jalan mana. Mana tahu nak memperkenalkan taman perumahan anda. Main-main sambil-sambil menunggu half time. Live from Sungai Isap, Kuantan. Dari Sungai Isap.
Daripada keluar Gambang tu, Sungai Isap sebelah kiri menuju ke Kuantan, bawah je jantas. Lepas daripada kem askar di Gambang tu. Zoom muka penonton host, awak nak cari siapa kat penonton tu? Mari datang sini. Sekarang Radius kuota dengan siapa? Dengan Bullet. Marang hadir. Baik. Marang. Ganu kita. Lagi. Tepat Bang Jeb. Tepatlah tu. Biasa lalu situ. Bawa balik dari Kuantan kan last week kan. Depan tu je ada jalan terus menuju ke UIA tu. Masuk ke Aski separuh masa yang kedua di KI dan juga Skandar Riders. RSU Muda hadir. Ru Muda. Mana tempat tu Ru Muda? Oi, tak pernah sampai Ru Muda. Pasir Gudang hadir. Baik. Semalam baru lalu Pasir Gudang. Alamak, Ru Muda tak tahu kat mana. Tak pernah sampai. Satu lagi try daripada DKI. Tambahan 5 lagi mata. Masih tak mau mengalah. Live dari Selangor, support tim Kedah Ladies. Hai, ada kenalan ke di Kedah Ladies? Ada. Main-main kebangsaan Thailand, dua orang dalam tu. Tak cukup seorang, dua orang dia tahu. Habis jahanam semua, dia porak-perandakan. Tapi kali ini semi-final, bukan calang-calang. Lagi-lagi-lagi sharekan lokasi anda. Dah jadi one-sided tim ni, tapi sementara kita tengok di KI. Membalas serangan, mungkin dapat menghampirkan diri. Thank you buat live Kuantan last week. Walaupun dari Kuantan tapi outstation last week. Alamak, dah kenapa pula. Banyak-banyak tarikh nak outstation tu pilih. Cik Hafiz sedulah saya masuk ni Bang Jeb. Baik. Melaka hadir, Melaka besar. Kat mana Melaka tu? Pekan Melaka ke? Bukit Baru ke, Bukit Beruang ke, Tanjung Malim ke, Tanjung Malim pula. Live daripada Air Hitam. Wow, Air Hitam ah. Semalam baru lalu Air Hitam sebelum ke sini tu. Menuju, saya lalu Air Hitam tembus daripada Parit Sulong semua tu. Yomping tiba-tiba sampai Air Hitam. Siapa nak jawab? Legoland hadir, geng-geng Johor. Bila game Hanelang? Relax, Hanelang semi-final. Lepas ni akan bermula. Lepas ni Keluang Johor. Baik, terima kasih Keluang Johor. Bukit Baru Melaka. Baik. Lagi-lagi penalti Wadi Skandar Riders. Ke sebelah open, cari try balas kurang-kurangnya untuk secure. Amlul tak masuk kepada Sarudin Ismail. Balik kepada Safi. Taman Kosas pun hadir. Baik, Taman Kosas Ampang, Kuala Lumpur. Nur Hisham Rasli. Banyak betul kedegat dia orang ni. Dah sampai petang dah ni. Baru semi final, belum final lagi ni. Masih banyak lagi tenaga. Final nanti tak tahulah. Bijak. Habiskan Safi menggunakan segala pengalaman. Sabahan hadir. Dari mana Sabah tu? Sabah besar. Batu Pahat. Ramai-ramai masuk. Jangan risau. Tuliskan. Teruskan tulis. Batu Pahat eh. Awesome. Abu hadir. Abu? Abu mana? Abi tahulah Abu. Keningau Sabah. Daripada KK naik Banjaran Kroker turun. Terus jumpa Keningau dulu. Keningau bandar di kaki bukit. Ori Bota hadir. Mana kau nak membohong? Ori Bota mana ni? Ori Bota? Original Bota? Macam-macam. Abang Jai depan ni Tsunami game pukul berapa lagi? Lawan siapa ya? Tsunami final dengan yang siapa pemenang ni? Pemenang di antara kedua ni. Rasa-rasanya macam Skandar Riders. Diorang main pukul berapa? Lagi
2-3 jam lagi, 2 jam lebih. Final kategori plate lelaki, acara ketiga terakhir. Samoa hadir agak-agak Samoa tu. Blok yang dia ni kan, siapa yang Samoa ni? Kota tinggi tu di mana eh? Di mana eh? Kota tinggi tu belah mana eh? Awesome lah anda semua. Tuliskan teruskan Abang Jeb. Setara keputusan tu tengah macam ni. Sungai Udang Melaka tebal. Wow! Awesome. Tak apalah Abang Jeb, hiburan juga tu. Ya, ya, ya. Sambil-sambil. Dah mudah nak mengulas sepanjang hari punya kejohanan ni. Kita menghormati penonton-penonton di luar. Sambil kita menghormati tuan rumah, kita juga menghormati penonton-penonton di luar, iaitu anda yang beramai-ramai petang ni. Sambil-sambil minum teh, minum kopi tu. Dah itu je. Itu je orang-orang ni. Semenyih. Tepat apa Semenyih. Camp PGA ke sebelah tu ke? Asalkan Semenyih je PGA macam tak tempat lain. Semenyih dah maju tau sekarang. Sambung dengan Beranang terus. Sambung dengan Gelincir. Gelincir pula. Apa nama? Rincing, Rincing. Ha, kan? Kelang. Pak Abu daripada Kelang. Kelang besar Pak Abu. Kecilkan sikit. Sungai Delik ke? Pelabuhan Kelang ke? Gotham City pun ada. 34-10 berpihak kepada Skandar Riders. Bagaimana Nasaruddin Ismail menutup lubang ini? Fine tackle daripada Nasaruddin Ismail. Dah pun menyentuh line. Mantap orang Kelang. Aduh. Ocho kesandung. Gotham City tu sama dengan Keluang. Entah mana-mana. Entah Keluang tu Gotham City. Entah. Bandar Putra Keluang hadir. Awesome. Bandar Putra Kelang. Ah. Bandar Putra ah. Sebelah Bukit Tinggi. Terbabu. Abang Jep, saya dari Kelang. Ya, ya, semualah mengaku tiba-tiba daripada Kelang. Bagilah dia try jauh, dia lari daripada Jakarta. Ah, lawak diterima. Lawak diterima daripada Muhammad Izham kan. Bagilah Nasaruddin Ismail pun. Tapi Nasaruddin kot, takkanlah reputasinya nak dibiarkan je try tu. Tak kira lah daripada Jakarta, daripada Dubai ke. Abang Jep, saya dari kampung Bungik. Geng-geng Encik Farid Rahman ni, berada ujang ni kampung Bungik ni 9. Korea hadir. Agak-agak Korea. Tapi kalau anda menonton di kejauhan, selamat datang menonton. Pulau Tioman. Awesome. Bagaimana cuaca di pulau? Angin kuat ni di. Tiba-tiba tak ada kaitan angin dekat Mount Austin dengan angin Pulau Tioman. Okey, sekarang ni sudah